San Kaulur, San Kaulur. Pika. Ye. Ha? Rikolo. Rikolo ini. Pika. Oh. Poti. Jangan kau si cana be. Jadi tak tiga lagi kerang kerang. Kerang. Barak boleh. Bahan dah. Jadi kita cepat tak. Bintan. Kalau. Ilu. Rope. Nah, si maturu lape. Pasti. Jangan kau si cana be. Jadi tak tiga lagi kerang kerang. Kerang. Barak boleh. Bahan dah. Jadi kita cepat tak. Bintan. Ilu. Rope. Nah, ini matur lape. Jeneng apa mas? Pineapple. Pineapple. Apa sih? Ini parti itu pakane napa Mas? Kuaci, Pak. Kuaci. Oh, nggih kuaci nggih. Oh, nggih. Penciam terbang. Sedeng. Okta. Wicul gerawi. Cok. Penciam terbang. Sedeng.
Okta. Wicol gerawi. Cok. Tapi pas. Sangkono dong mas. Oh sangkono ni. Yo, depan mana? Di colok. Dan Connor telepon ini parkir Australia. Dan Connor telepon ini parkir Australia. Kau petel, huh? Pan kita Australia, oh Australia, oh, ikut ni bro, kau, ikut ini pin Australia, kau, no sini, pan kita Australia, pan kita ni, salah, Australia, pineapple, ini pineapple. Parkit, parkit nawa nakon. Pilek. Ini anak-anak Australia mas. Nawa. Nawa sini. Parkit Australia. Parkit tadi. Hal. Parkit tadi. Pineapple. Ini pineapple. Parkit, parkit nawa nakon. Pineapple. Ini pineapple. Parkit, parkit nawa nakon. Terima kasih.